Alright, hi, selamat datang sekali lagi ke podcast Bual Nusantara. Pada kali ini kita masih teruskan dengan siri kita panggil 3 serangkai yang kita mulakan bulan lepas. Mana kita dalam 3 serangkai ni kita ada saya Izzuddin Ramli sebagai more or less pengacara utama lah kan. And then pengacara kedua kita ada Badrul, dan ketiga sepatutnya ada Isra, tapi Isra tak boleh masuk, dan tapi kita sebenarnya digantikan dengan seorang tetamu yang menarik dan kena dengan topik yang kita nak sembang pada hari ni kan. So tetamu kita nama dia Uzair Sawal. Okay. Uzair ni baru je saya kenal, tak mendalam. Tapi kenal kita melalui benda yang kita nak bincangkan juga, iaitu tentang world music kan. So Uzair merupakan co-founder untuk Phono. Ya, betul. Dia juga DJ dan dia dah involve lama dalam music yang orang kata offbeat sikit lah, like not so popular, not pop kan, American, Europe kan. So Uzair banyak memandang ke arah mungkin Afrika, Southeast Asia, Thailand, even Sarawak juga, Borneo punya music. So so kita bertiga akan sembang benda tu lah kan. Dan antara kita tiga orang ni mungkin kita berdua but yang paling tak berapa tahu sangat dalam benda ni, right? Paling jahil music kan? I mean kita just enjoy music lah, but tak terlalu nak analysis ataupun philosophize music so much lah. Alright, so okay, aku akan bacakan description ataupun persoalan besar yang kita cuba nak jawab pada tengah hari ni lah. Okay, so istilah world music muncul sekitar tahun 1987. Ketika tu para pemain industri muzik barat mula meneroka muzik-muzik Afrika setelah melihat kejayaan Paul Simon dengan album Graceland. Sudah tentu world music atau muzik dunia merupakan istilah pukul rata yang merangkumi segala jenis muzik selain muzik daripada muzik Eropah dan Amerika. Hal itu yang menimbulkan pelbagai kritik terhadap genre muzik yang tidak jelas maknanya ni. Antaranya, penempelan sebegini hanya memperkukuhkan lagi konotasi kita dan mereka dalam muzik, dengan kita merujuk khusus kepada budaya pop barat dan mereka dituju ke arah selainnya. Right. Setelah lebih 3 dekad, kita melihat ada sedikit perubahan di bahagian dunia kita ni. So biarpun ada sebahagian kedai muzik alternatif tempatan masih menyediakan bakul world music untuk segala muzik yang tidak layak untuk masuk ke genre-genre popular yang lain, ada juga yang sudah memecahkan kategori umum itu menjadi lebih kecil. Misalnya dengan menggunakan istilah serantau atau regional atau nusantara. Namun dengan ketidakseimbangan ekonomi yang tetap wujud pada hari ini antara pelbagai belahan dunia, bagaimana para penggiat muzik di rantau ini bertindak balas terhadap masalah hegemoni muzik barat? Adakah kemunculan kategori-kategori muzik baru yang lebih tempatan boleh menyelesaikan masalah penentuan selera yang berat sebelah ini? Bincangkan. So itu adalah persoalan umum lah yang cuba kita nak jawab kan. Mungkin kita start dengan pertanyaan yang lebih khusus misalnya. Okay, so jika ada apa pemuzik yang dikategorikan sebagai world music pertama yang kita dengar, macam itulah. Sebab aku mungkin pertama kali mungkin dengar istilah world music atau istilah dan lagu world music ni mungkin 6 tahun lepas ataupun mungkin lebih 10 tahun ketika masih belajar di universiti, iaitu dia label Putumayo World Music. Putumayo. So aku consider benda tu sebagai world music because nama label tu Putumayo World Music. So dia bagi pemahaman okay, aku dengar collection dia orang, aku akan dengar music daripada seluruh dunia. So ada Afrika, ada Latin, ada some Asia, Bali. So and then dengar tu menarik lah macam tu kan. So that's the first lah. Tapi kemudian setelah lama cuba explore dalam world music dan sebagainya, kita nampak okay, dan aku mula question world music yang aku define, yang aku first dengar ketika aku dengar Putumayo tu. Right. So mungkin yang tu later kita boleh bincangkan jugalah kenapa aku rasa
ada something wrong dengan music Klasifikasi world music Ya, tu. klasifikasi world music tu. Uzik first band ataupun first bila? First, okay, sebagai konteks, sebelum aku kerja in music industry, aku dulu sebenarnya TV producer. So that was in 2009, 2010. So sebenarnya, yalah masa tu Spotify tak ada, internet pun lembab, YouTube pun macam like the early days kan. So my exposure to, so-called world music tak se-advance like how people would discover these days lah. Yeah. So sebenarnya macam mana aku discover, sebab masa tu aku cari background music. So bila kerja kat TV production, kita orang ada library lah. So yalah, just like looking yang appropriate for the scene kan, macam like okay lah, just type and then world music. And then sejak hari tu, bila dah jumpa this library music kan, aku banyak dengar library music lah sebenarnya. Tak tahu pun artis tu apa, sebab memang dia buat royalty free kan. Kat mana library music? The production house yang aku kerja lah. Okay, so diorang ada diorang punya So aku just own pergi library lah. duduk dengan editor tu, just like going through the music. Semua license free punya music. Masa tu lah. So dia orang macam beli like apa, bulk kan. And then memang boleh pakai untuk TV. Yeah. And then tu lah macam okay, different type of music. Masa tu I was like 22, 23. Masa tu kan macam kita selalu dengar apa yang kat radio, ataupun apa yang kawan-kawan kita dengar, rock or like dance music, electronic kan. And then macam okay, something different lah. Yeah. And then yalah, kebanyakan masa tu like instrumental music. Tapi I didn't put much thought into it lah. Just like okay, something different. Only like years later, bila dah macam like more articles written about artists from different parts of the world, macam okay, ada, yalah, boleh baca and find out more about the context, history context or political context of the music lah. Kau buat what was your first band of music of world music? Of world music. Okay, Yeah. sebenarnya aku sendiri sampai sekarang belum boleh nak bezakan bila kita cakap world music ataupun traditional music. Sebab kalau world music itu music dari yang bukan popular, ataupun dari negara-negara yang misalnya bukan muzik berbahasa Inggeris misalnya, itu dari pun lagi macam-macam kan, dan tak semuanya bunyi tradisional. Ada juga yang bunyi sudah bercampur lah kan. Dan mungkin masih ada juga bibit-bibit tradisional tu masih ada juga, tapi dah jadi lain dengan traditional music kan. Kalau traditional music macam kalau nak kira world music tu adalah traditional music, daripada kecil dah pernah dengar Dikir Barat kan, daripada kecil dah pernah dengar Betul. apa Gamelan semua tu lah kan. Cuma kalau world music, maknanya music dari negara-negara lain yang kita tak begitu kenal, itu By the Western definition lah. By the Western definition, ya. Yang ada juga yang datang daripada negara barat juga, muzik daripada band-band daripada Italy, band-band daripada Jerman, France, semuanya yang kita pun tak pernah dengar dalam popular culture juga kan. So bagi aku definisi world music ni pun aku masih belum betul-betul nak boleh bezakan lah. Maknanya world music maknanya music yang selain daripada Amerika, Hollywood kan. Ataupun traditional music. Dan benda macam ni kalau misalnya dari sudut filem dia lebih jelas kan. World cinema bukan dan tidak wujud traditional cinema, sebab cinema tu sendiri adalah seni yang moden kan. Tapi bila muzik ni satu seni yang dah berkurun, kita tak tahu asal usul dia. In a way dia oral culture juga lah kan. So macam mana kita nak bezakan traditional dan world tu lah. I mean one definition yang at least kalau kita nak trace balik, kalau tengok dekat internet pun kita boleh baca the first time world music, the term world music was introduced was probably 1987 lah mungkin, masa tu kan. And then that's very clear sebab I mean the definition tu tak clear sebab
kita tak tahu nak rujuk sampai ke hari ni, right? And then paling jelas definition adalah selain music macam kita cakap tadi kan, selain Europe, American punya music. Tapi I don't know, like sometimes kita ada like throughout 30 tahun lepas 3 dekad dan ada redefinition sendiri lah kot. Like so macam aku terfikir juga bila sometimes macam music DK Barat tadi and then Mak Yong, sejauh mana tradisi-tradisi yang performing art, yang folk performing art ni boleh quote unquote dipromosikan ataupun diangkat menjadi world music atau masuk dalam kategori world music. Sebab bagi aku the category itself is so expensive. Ada cost yang nak supaya kau boleh digelar sebagai world music artist macam tu lah kan. Yeah. And sometimes aku question juga, sometimes mungkin benda ni lah kita tak ada masalah, dekat Southeast Asia kita tak ada masalah dengan definition world music ataupun sangat, kita produce music and then kita try sesuaikan, kita try so much untuk masuk ke dalam genre-genre yang dah popular, pop, rock, hardcore, punk ke apa, so kita tak define diri kita sebagai world music. It's the problem of orang lain melihat kita kat sini, melihat kita. And then that's why aku masukkan tadi tentang ketidakseimbangan ekonomi tu tadi. Sebab selepas, kalau kita tengok lepas pandemik misalnya kan, aku sendiri terpengaruh dengan start main vinyl, semua kan, explore. And then kemudian wow, ada banyak vinyl world music di-produce macam tu kan. But still my taste of listening to world music is very much, I think, influenced by what Westerners do, that collect and reproduce again here kat sini lah, macam tu. So, but my personally, I think definition aku tentang world music, basically aku any sound, even macam okay, bila kita dengar world music, like I think Tina Rewen for example yang baru datang hari tu kan, then dia tak perlu technically rock music. Rock, right? It's technically rock. And then tapi dikategorikan world music juga sometimes, kan? So tu macam mana tu? I think masa dia orang coin the term kan, world music tu just nak, aku rasa lah, I wasn't born that time kan, nak penuhkan rack dekat record store tu kot. So dia ada macam like pop, female pop, male pop, rock semua. Lepas tu macam ada dia tak boleh masuk kategori dia macam dan lain-lain. Yeah. So okay lah, letaklah world music. Tapi bila kita tengok like apa sekarang ni kan, macam again with context of like political context and also dari segi nak kategorikan music from archiving purposes kan, dah bersepah dah banyak dah. Sebab tu kalau nak letak world music saja dekat again dalam konteks record store kan, tak muat tu. Especially now kita macam dah ada access to like different record labels, and then ada yang record label yang dia punya focus just to reissue. Okay. So dia reissue yang album lama yang orang dah lupa, lepas tu just reintroduce to the world lah. Aku pernah check satu record store dekat, I mean not physically pergi sana but online, dan dia punya katalog dia lah, dekat London. I think Sun something like that dia punya nama kedai tu. Sounds of the Universe. Bukan Sons. I think Sons, Father Sons or something like that lah. Yeah. And then memang aku rasa ada satu kategori, saya ingat aku, kategori music, world music atau global music. Apa yang dalam so ada Persian music, ada Sufi, Qawwali, yang independent lah, independent yang. Tapi adakah maknanya world music ni kena tradisional? Itu yang menarik juga nak dibincangkan juga. So, mungkin tak semestinya, sebab kalau kita tengok konteks sekarang, like in Southeast Asia kita ada macam, let's say lah, Nading Rhapsody, dari Sarawak, and then even Alina Murang. Sometimes untuk senang, orang akan okay, this is a world music, and then she played in world music festival dekat Sarawak kan. Even Kuleh pun ada, and even I think Molam, right? And this band kan. So it's modern, it's contemporary, but with
a bit of a taste of traditional, of local, of folks or indigenous music or sounds kan. Yeah. So itulah. Tapi even the term macam macam tadi cakap traditional kan, and then orang macam bila dia refer to Alena Murang macam dia main traditional instrument, you know. Tapi bila fikir balik, piano pun traditional instrument. Wujud lama gila, you know, like even sebelum, you know, sebelum record label wujud semua, you know. Tapi kita tak cakap piano is a traditional instrument. So I think it's more of like why? Kenapa kan? juga, right? Just like us versus them lah, kind of thing. So Yeah. maybe the Western macam ni very exotic, call it traditional instrument. Dia tak kenal instrumen tu, dia panggil tradisional. So so okay, so another issue is that like, so macam aku cakap tadi kan, world music tak I mean it's expensive punya kategori, yang tak semua orang nak masuk, but siapa yang akan menentukan lah kan. I mean kalau kau tengok dekat, so why aku rasa ni sebenarnya bukan problem semua orang ataupun pemuzik world music. Sebab let's say kalau kita tengok dekat record store dekat Malaysia, kita ada beberapa kan, macam okay, so dekat London ada world music tadi, so that one crate of world music. And then if you go to macam I think Tandang, you know, Tandang I think dia dah pecahkan sikit, I think, sebab especially in Southeast Asia lah. Sebab kalau kau tengok I mean even in Bangkok, even I think Teenage Hate Record pun ada, even Naza, I think like you have different, probably 5 different crates of world music. And then Indonesian pop, city pop, Indonesian pop dia panggil world music. So dia masuk dalam kategori regional. Okay. So they call it regional. Dia jadi lebih khusus lagi lah kan. Yeah. So I mean, and then kalau kita pergi ke Bandcamp for example, masuk Bandcamp obviously ada satu kategori world music. You klik kat situ and then semua Africa, Arabic, Southeast Asia macam tu. So tak semua juga bila kita bercakap atau berfikir tentang music, especially kita berfikir tentang world music lah sebenarnya. But even orang yang produce music, like say kita kata macam apa tu, Sublime Frequency, si Mark produce, datang ke sini and then produce, and then I mean, and then even aku rasa Rai Kuda yang buat Buena Vista Social Club. yes, kan. So you know, semua ni macam orang-orang luar asing datang dan keluar dengan niat yang baik, you know, like aku nak memecahkan hegemoni muzik barat yang dah bosan, yang terlalu biasa-biasa sangat. And then aku ada duit, aku travel to Africa, aku travel to mana-mana lah kan, and then cari gali-gali balik lah, and so then introduce. But at the same time ada yang layer tadi ada masalah, I think, right, you know, like yang kita tak nampak, I think, like bukan nak kata macam penjajahan dalam bentuk baru, but something yang macam siapa yang define kita, something like that, you know, introduce kita ataupun macam mana kita digambarkan internationally. So itulah isu dia lah juga kan. Dia I think sebab dia ada few layers lah to this issue. Macam we're talking about like revival of world music, tapi dari perspektif kita sebagai local, you know, kita yang dalam this world music kan, for the longest time macam kita tak pastilah pasal the rest of Asia or the rest of non-white countries kan, I think macam in the 90s, 2000, kita macam ada inferior complex lah. You know. This conversation also, I ada this conversation dengan Mafsai from Paradise Bangkok kan. And yeah, sebab dia push molam music semua. And then I think sama lah macam kat Malaysia, kalau whatever traditional music kita kan, orang KL dia macam apa ni, kampung tak nak dengar lah. So they favor like English songs. Tapi padahal orang kat barat dia orang macam dah bosan, and then dia orang looking forward for benda lain lah, and then because of internet semua they have access in, and then that's why there's a renewed interest lah in this others type of music. Lepas tu bila dah famous kat sana, baru orang kita macam like,
dia dengar muzik kita lah. Lepas tu baru sibuk nak buat muzik keluarkan balik. Kita fikir, oh ni rekod atok aku, you know. Nyanyi balik lagu-lagu lama kan. Itulah sebenarnya aku rasa hujung-hujungnya adalah dia satu respon kepada pop culture lah sebenarnya. Kan? Dan pop culture ni sentiasa untuk mencari kelainan, mencari kelainan daripada apa yang sedang dibuat sekarang, apa lagi yang kononnya lebih fresh atau lebih lain lah kan. Dan isu-isu exotism tu pasti akan masuk lah, sebab itu cara orang untuk mungkin membuatkan satu kelainan. Dan macam Paul Simon tu sendiri pun macam itulah. Bila tengok band-band dalam 70s, sebenarnya awal lagi bila kita tengok malah macam band-band macam Led Zeppelin pun ambil apa elemen-elemen daripada muzik timur dan sebagainya, sebab nak mencari kelainan tu lah, yang lain untuk mereka, tapi untuk di negara asal atau tempat asal mana muzik tu datang, itu muzik harian lah waktu itu at least kan. Dan dah jadi satu cycle lah, muzik harian di tempat yang muzik tu datang tu dah jadi lebih pada pop culture kan. Dan kononnya bila nak mencari balik roots tu, baru kita mencari balik muzik tradisional apa semua tu lah. Kita dihidangkan yang repackaged version. Kan, yang mungkin lebih senang lebih senang kita nak dengar, tak, kalau banyak muzik tradisional kan sangat elaborate dan tidak ada recording pun, satu masalah lagi dah sebenarnya. Macam kalau nak dengar gamelan fikir barat semua kecil-kecil tu mana nak cari kan. I mean another word yang aku terfikir macam Uzi cakap repackage, but aku rasa appropriation, like menyesuaikan music yang dimainkan dengan selera telinga selera telinga kita ataupun selera telinga orang, you know, Mak Saleh yang datang kat sini, you know, Southeast Asia. Right. So which bagi aku okay. Aku tidak ada masalah dengan cultural appropriation tu. Dan aku juga sebab aku rasa ada jalan keluar dia. Sebab benda ni adalah macam mana orang tu interpret apa yang dengar dan reinterpret balik lah kan. Dan kalau dia ada dapat influence daripada budaya lain, kenapa dia perlu tutup kan influence tu kan. Semata-mata takut dibilang cultural appropriation. Dan satu persoalan lagi yang kau rasa akan timbul adalah bila kita sibuk tentang world music, dan yang kita sendiri sekarang ni pun belum boleh nak betul-betul larikan daripada traditional music, adalah isu mengejar authenticity inilah sebenarnya kan. Itu satu masalah jugalah kan. Jadi satu perdebatan pula yang mana lebih autentik, yang mana lebih rooted lah misalnya kan. Yang sebenarnya patutnya music tu seperti seni-seni lain, patutnya kita tidak perlu ada kerisauan tentang autentik lah kan. Manusia ni sendiri kita ada progress untuk music tu sendiri tidak perlu tetap pada bunyi yang sama lah kan. Tidak perlu bunyi dikir barat daripada dulu sampai sekarang macam tu kan. Apa salahnya dikir barat tu berubah makyum sebagainya. Dan ada organisasi yang macam obses, ini tradisional makyum yang lebih autentik semua. Bila masuk unsur-unsur lain kata ini sudah tidak autentik. Makyum tu sendiri diwujudkan daripada unsur-unsur yang berbeza kan, yang bukan yang satu benda yang jadi secara sendirinya kan. Sometimes aku rasa aku setuju dengan perbincangan authenticity dalam music juga. Let's say kalau kita bawa perbincangan ke traditional music yang kita ada kat sini, performing art. Let's say just tengok dekat Kelantan, Bud mention Mak Yong and DK Barat. But kalau kita tengok konteks sekarang, DK Barat I think the most popular traditional music yang memang benda muzik ni dimainkan dekat semua Malaysia. Kau pergi Johor, kau pergi even Pahang, even Singapore. So orang dan roots dia memang even dekat Singapore pun last kali kau dapat kau tengok ada guru dia semua dari Kelantan. But why aku rasa authenticity penting dalam konteks ni, sebab kalau kau tengok macam mana DK Barat asalnya of course dekat Kelantan, tapi the condition of the place, the tempat tu yang dia build juga, dia kadang dia shape DK Barat tu juga, the music. Whereas kalau kau pergi even Johor ataupun Singapore,
setting dia dah totally berbeza. Sebab aku rasa dalam music, bagi aku, let's say kalau kita tengok DK Barat, so kau tak boleh nak abaikan elemen keseharian juga dalam kehidupan kau untuk mempengaruhi kau macam mana kau create music, kau create lagu, your spirit and your angin dalam music itu. So angin ni sometimes kau kena bukan sekadar daripada music kau dapat, but dari persekitaran, dari siapa yang kau mingle, kan. Sometimes DK Barat, let's say kau tengok, kau nak, dia ada elemen yang kita unwritten law ni. Sometimes orang masuk DK Barat, kau ada pride kau, kau ada gedebeng kau. So sometimes dia as a starting point untuk budak-budak ni nak jadi karakter dari gedebeng ni. So it's a networking juga, it's a base for you to explore your networking of being a man in Kelantan lah, you know something like that. So it's the whole thing. It's not just music, is part of it. And even if you look at the music, and you cannot deny yang lain-lain lagi, you know, yang lain lagi. Nah, soalan aku adalah, kalau orang yang buat di Singapura, adakah dia harus ikut sebiji macam mana orang Kelantan buat di Kibat? Tak. Aku tak setuju. Itulah soalan dia kan. Kenapa? Adakah hanya kita boleh layan di Kibat Kelantan saja yang autentik? But it doesn't hurt to learn the foundation lah. Learning the foundation tu aku rasa penting lah. Tapi adakah kita kena create the... I think it can be adapted lah to again, music even zaman dulu pun to entertain kan, to entertain the local lah. Kalau macam ambil example lagi yang music yang di repurpose kan, Afrobeat, you know, Fela Kuti, basic dia jazz, funk, tapi dia make it Afro lah. So tu pun repurpose music juga. Or even reggae, you know, the roots of reggae, like American R&B, soul, dia orang buat cover. We're talking about like the early reggae lah, before the roots reggae yang Bob Marley tu. Dan itulah yang akan menghasilkan music yang kononnya baru lah, ataupun at least lebih fresh lah sikit kan. Tapi itu kita panggil world music juga ke? Aku senang je, aku cakap world music je sebab malas fikir panjang, you know, music. But sebab malas fikir panjang tu lah ada impact besar kepada music macam mana, you know, kan, malas fikir panjang tu tadi. So I don't know, bagi aku boleh dikategorikan sebagai world music jugalah, kan. Okay. Satu lagi, muzik-muzik macam Kitaro, Enya, yang kalau dikategorikan orang lebih sebut pada New Age. Adakah mereka juga kita boleh angkat sebagai world music? Ataupun memang itu satu kategori yang berbeza? But for now aku rasa aku boleh katakan macam okay, as long for now, okay, kalau aku pakai definition yang I think Western punya side definition, you know, and then mungkin as long as it fits dengan dia punya telinga, you know, it fits in category, Uzi mungkin boleh berbeza pendapat dalam benda ni lah kan. So then okay, kita harus selamat untuk masuk ke shelf lain, you know, instead of just masuk kat sini. And then Soulization also agree yang Kitaro is not world music, for example, macam tu. I mean it's pop. It's like Yuna memang asal-asal pop kan, macam tu kan. So depends on dari sudut mana kau tengok, I think. But aku rasa dalam case ni macam tadi kan, let's say macam mana penyesuaian and then repackage music Asia Tenggara ke peringkat yang lebih tinggi antarabangsa. But the way I see it, it's like a station untuk pelancong datang ke Southeast. So you have a very comfortable platform. You can sit, you listen, and then for a few months, and then now you have to cari roots dia kat mana. So you listen to Molam music, and then you could pergi Isan lah, you know, something like that. So you go to roots. So I think that's why aku rasa aku okay dengan music macam tu. Aku dengar Nusantara beat, for example, like really enjoy it. Tapi aku tahu how aku perlu menikmati Nusantara beat, for example. And then aku kena
tahu Talking about the music or the band? the band Okay. the music yang band tu bawa lah. So aku Nusantara Beat, right? So aku tahu macam mana aku perlu duduk and tengok Nusantara Beat dengan konteks dia sekali. For me Tapi kalau Nusantara Beat dengan Keruang Bin apa semua tu kita panggil apa? Itulah, because technically Nusantara Beat they're Europeans. Cuma atuk nenek dia orang je Indonesia. Dia sport lah. Diorang semua orang Belanda kan. Tapi dari segi muzik, adakah kita nak kata sebenarnya adalah pop music yang bunyinya tradisional ataupun memang structure muzik itu sendiri dah tradisional? No, aku suka dia sebab macam ni, sebab telinga aku dah di-train dengan so-called yang dah appropriate ni. Bukan cultural appropriation, tapi dah disesuaikan. Kau hilangkan beat ni misalnya, kau guna scale lain sikit ke apa, and then that's kind of penyesuaian lah. Yalah, kita memang kita dah biasa dengan western punya scale. So even macam masa first time aku dengar Thai music, right, macam pelik gila. Just mainly because kita tak biasa dengan tonal diorang yang lain. And then macam again, aku like belajar music dah biasa like 4/4 counting kan. Lepas tu bila dengar like Afrobeat macam ini macam terlajak. like in terms of like musical macam salah ni. Tapi yelah, dia ikut suka hati dia orang. And then who are we to say like ni betul tak salah? Yelah. So maksud aku ada let's say kau dah terbiasa dengan then aku okay dengan Keruang Bin, apa tu, beat Nusantara Beat, and then banyak lagi yang baru-baru yang aku rasa okay. Why aku tak kata they call it Nusantara lah, but memang dah modern, ada elemen pop apa semua. But macam tadi again aku cakap like cukup untuk kau introduce, untuk aku cukup untuk satu band like Nusantara Beat introduce some music like some sounds of like gamelan ke, like Bali. Dah cukup untuk aku like it transports me back to this part of the world, and then and then now it's not my musical journey is not doesn't stop there, but I still have to continue if I want, but not looking at the Netherlands anymore lah, tapi dekat Nusantara like that. So it's kind of like a station, a pintu untuk kau explore entry point lah. Entry point. Exactly. Sebab kalau nak purist sangat memang orang biasa dia takkan lalu lah pintu tu. Dia macam tak nak masuk lah. So another question yang aku terfikir selama ni adalah ni isu tadi tentang purist and then let's say kita tengok musical instruments, kita katakan traditional, okay, world music mesti not necessarily traditional, or mungkin dia ada elemen traditional sikit. And then traditional, of course, kita akan fikir tentang, for example, musical instrument. Kita tengok kemancheh, for example, kita tengok Kehan Kalho, I think. Right, so dia play kemancheh. And then mungkin Tina Riwan mungkin ada yang like local punya musical instrument lah. And then okay, kemancheh. Let's say kemancheh. Bagi aku, kau dengar Persian music, dia boleh pergi jauh. Like kita ada music pemain kemancheh yang master lah, like for example tadi kan Kehan Kalho. But then kau pergi balik ke Southeast Asia dan kau tengok rebab, the closest comparison, rebab dengan kemancheh, it's a fiddle kan, 3-4 strings, I think. Kalau rebab same thing, same note, same tone, apalah, dia violin punya tone kan. But for me, aku tak rasa ada, okay, rebab, aku belum nampak rebab boleh challenge that music, that kemancheh in terms of superiority dalam musical instrument. Macam mana kau bandingkan superiority tu? Okay, let's say kau dengar main rebab, dan aku selalu dengar di Kelantan, main Mak Yong, you start with my music apa semua juga dulu kan, main rebab. And then pengalaman aku tak rasa kau boleh pergi jauh lah, let's say just macam tu lah, pergi jauh
dalam dengan rebab. Kau boleh solo but it's just cukup untuk kau fit telinga orang Kelantan sikit. Sebab muzik itu ke sebab musiknya? I think the instrument juga. And then also pemuzik juga aku rasa. Yeah. So dia ada kind of like darjat dalam instruments tu. So and then dia leads kepada macam ni. Then akhirnya kau sebab kita then kita ada rebab and even serunai. Tai tak boleh pergi jauh dengan serunai dia. I mean aku senang cakap macam you guys kan boleh refute lah. Sebab it's very ceremonial kind of instrument, right? Dalam menora, dalam makyum. So it's just that. And then kita ada pemuzik tradisional dekat Kelantan, like let's say pemain serunai. They main traditionally, they main dekat local kampung, dekat dalam hutan, kebun getah sebagainya. But they also macam ada kesedaran untuk introduce dia punya instruments dengan music kepada audience luar. Apa yang dia orang buat adalah dia orang main cover, lagu cover tapi pakai instrumen bossa nova with serunai like that. Then that's how they see pengantarbangsaan music dia orang lah. So it's both instrument and then also musician as well, I think. Yang I mean when we talk about musicians, then you have to look at the condition again, which is mengikat, I think, untuk kita angkat traditional instruments, traditional performing arts music ke jadi world music lah, yang kita masih guna quote-unquote lagi, yang belum jelas definition dia. So aku rasa, tak tahu korang rasa macam mana? Entahlah, aku macam dah move on from like, kalau nak cakap lah music daripada negara lain ke semua kan, it doesn't have to like terikat dengan instrumen local. Kita ambil one example lah, Omar Sulaiman, Syrian singer, dominating festivals kan, pakai keyboard drum machine kan, keyboard bodoh so dia wedding singer sebenarnya in Syria. And then macam orang putih macam best gila ni kan, orang pakai turban dengan jubah kan. And then but basically they main the modern version of Middle East music, tapi played through like keyboard and yang preset daripada factory. Not even like proper drum machine apa. Dia macam like equivalent of like pub band Hard Rock Cafe, Hard Rock Hotel kan. Okay, dia main the backing track drum machine kan. But still orang boleh cakap ni is like world music because dia Syrian, tapi tak tahulah macam conversation dekat Syria apa kan, maybe dia orang tak bangga dengan dia ke apa kan. Ada kemungkinan. Tapi kita tengok macam cool je. Tapi itulah, kalau macam aku pula, aku sebenarnya lebih tulus lah buat muzik ni. Aku dengar suka tak suka dah, aku tak adalah sampai ke tahap ni sebenarnya muzik dari mana ni kan. Paling-paling aku instrumen apa semua itu je lah, tak adalah sampai ke tahap yang aku akan betul-betul cuba nak reconstruct ataupun nak cuba faham secara lebih detail apa yang di sebalik muzik tu sendiri apa semualah. Jadi dan disebabkan itu juga susah untuk aku nak jawab soalan yang macam apa band world music pertama yang kau dengar apa semua tu, dan adakah ini world music, adakah ini traditional music, adakah ini jazz, adakah ini dengar apa yang tergerak dalam hati je kan, itu saja. Macam pengalaman aku bila dengar, so aku macam kalau Tinari Wan punya line, aku lepas Tinari Wan aku dengar Mdu Mokhtar, which is Mdu Mokhtar ni dia younger generation sikit dari Tinari Wan. And then bila dia muda sikit, aku rasa dia ada eksperimen banyak sikit dalam muzik dia lah. So when aku dengar Mdu Mokhtar, it's benua jauh lah, tapi aku dapat dia macam trigger aku punya, aku boleh dengar macam Southeast Asia Thai 70-an 80-an, aku bayangkan macam ada funfair, which is totally kebudayaan yang lain. So still maksud aku
dia borderless, I think, music maksudnya tu. So when we listen to music, of course macam kau lah, world music sangat terlalu conscious sangat lah. But ada juga of course lah, kau tak lah, kau fikir analysis masa sambil kau mendengar tu kan, sampai ganggu kau tak enjoy music lagi kan. But point aku adalah kita tengok music di luar apa yang kita nampak. I think, you know, dia tak guna sangat kategori tadi, you know. Sometimes kau dengar Arab, sometimes it connects you back dengan kau punya somewhere root dekat Terengganu for example kan, you know. Yeah, so dia borderless lah, you know, kan. Yeah, so macam okay, so tadi aku sebut pasal Elina Murang, and then which is aku selalu lah bila kita cakap okay siapa lah world music, Elina Murang akhirnya, which is interesting sebab aku selalu gunakan Elina Murang dengan Nadine Rhapsody for example kan. Yeah, it's totally dua not totally berbeza sangat, tapi aku rasa macam mana kita bagi lebih pada Elina dengan kenapa kita, macam mana attention kita dengan yang lain macam mana, you know, like that. But still ada penyesuaian juga dalam muzik dia orang, you know, it's still kat situ. Soal taste, satu lagi aku nak tengok macam mana, let's say world music kita yang kita buat dekat apa Cultural Village Kuching, dekat Kuching kan. Aku tak pernah pergi, tapi aku dekat Penang aku pernah pergi. But aku bukan tak suka muzik, tapi bila aku fikir the world music tu, aku fikir shit lah, aku bukanlah nak kata aku against culture backpackers datang ke Southeast Asia and then hippies, you know. Betul. Aku tak against benda, tapi that kind of image kita world music, so then it attracts. Unfortunately memang sebab dulu talking 70s 80s diorang yang early adopters. It's like hippie, you know, datang Asia, you know, pakai seluar gajah, you know. Yes. So dia orang macam like dia macam oriental, you know. Yeah. Tapi as much aku pun macam nak cakap tak suka tu taklah, cuma kurang gemar kan. Tapi without them this process apa nak commercialization tu kan. Dia nak pollinate ke commercial. Dia datang pollinate. Dia macam kind of helpful jugalah. Then orang lain pun untuk macam mempopularkan sebab kalau macam again lah world music, at least in the context kalau kat Malaysia before apa orang dengar this in the party context kan, yang dengar tu just like probably like anthropologists, academicians kan. Tapi dia orang tak party, dia macam like research je kan. Banyak je dia orang macam like dia orang buat archive apa semua, tapi you know tu ni yang beza ni, macam like certain there's anthropologists ataupun orang yang buat research yang macam Mafsai from Paradise Bangkok, dia research, dia pergi Isan apa semua, collect all these records and then play it, because music supposed to be played, you know. I mean okay lah, cool lah siapa nak study, you know, untuk history purposes, tapi you know orang yang buat music dia just nak orang dengar and dance to or layan music dia. And then there's also another this researcher Brian, I think more well known as Awesome Tapes from Africa. Dia American lah, and then dia DJ pakai kaset je. And then kaset Afrika. So dia pergi Afrika to study lah ethnomusicology. So dia dapat Fulbright scholarship, and then dia pakai duit scholarship tu beli kaset Afrika. And then from there dia macam like okay, what do I do with all these cassettes kan? And then dia start buat party. Party kongsi music. Sebab kalau nak kongsi, I think masa first kali dia kongsi, dia buat adalah dia digitize and then letak dalam blog. And then eventually people nak dengar lah on like sound system, and then just like you know dance to his collection of African music. And then lepas tu dia jadi reissue label. So dia work dengan musicians ataupun anak-anak musicians kat situ,
acquire the rights and then make it like fair compensation. Yeah. So this commercialization pun ada bagus dia, macam dia give back lah to orang kat sana kan. Ya, tapi ada ya orang yang reissue tanpa permission, tanpa izin. Salah satu alasan kenapa aku nak bincang pasal topik muzik ni sebab aku mungkin ada pengalaman direct lah juga, sebab before this kita ada cuba nak buat satu projek melibatkan orang pemuzik Kelantan. So ada 5 traditional tradisi kat sana, dan kita nak buat basically project nak release lah, like that kan. But the problem with that project, kita plan nak buat vinyl, dan the problem dekat project tu I think mostly cost. And of course kita manage untuk buat the production part, but the post tak settle, so dia start dekat situ. So dah almost mungkin 3-4 tahun, I think 3 tahun lah lebih kurang. But so apa yang kita belajar dari benda tu banyak, iaitu misalnya macam mana kita cuba dapatkan let's say funding sikit, and then even funding daripada corporate, daripada government, even individual pun. So orang kita berhadapan dengan kepayahan untuk nak bagi tahu apa sebenarnya muzik yang kita nak buat. And macam tu kan. So like muzik Mak Yong, muzik Main Puteri. So aku rasa kita sendiri dekat sini belum betul-betul appreciate jugalah kot, right? And then kalau kita nak appreciate pun, then you have to tweak tadi lah sikit kot, tweak here and there, and then kita akan boleh support lah, and macam tu. So ada soal ketidakseimbangan tu tadi, like, tapi also aku nak interject lah, tapi also ini masalah ni sebab orang tak aware. Bila orang tak aware benda ni kan, dia macam the market is not there lah. Sebab kalau kau nak press vinyl, mesti kau nak jual kan. Tapi kalau kita tak sure macam berapa orang nak beli, again good example, I was petik nama dia yang Paradise Bangkok. Masa dia first start as a reissue label through Zudrangma, also record store yang dia own lah and operate, tak ada siapa pun nak beli. So until dia dia buat series of parties, playing mola music, loktung semua, dan orang macam wah best. Then bila dia buat compilation reissue, cepat dia sold out. So I think situlah dia memang harus promosi tu harus ada kena lah, create market jugalah. Create market. And then now sebab market ada besar kat sini, tapi sometimes bila dia tak ada, let's say kita tak ada certification paling dekat, I think Thailand now, like Bangkok ada pressing plant. Dekat Bangkok baru je, I think 2 tahun lepas. But before that kita dulu lah tahun 90-an dulu ada lah yang press kat sini kan. Kemudian tak ada, I think Singapore sekejap ada, but masih banyak. So kita bila nak press sekarang kita pergi ke Taiwan, I think Taiwan, Netherlands, yang kalau bulk dekat Taiwan lah. So I mean consider kena cost juga apa semua. Itu dah Taiwan paling cheapest kalau kita nak press aku. Tapi kalau untuk membuat satu program yang lebih kepada untuk kesedaran apa semua, kenapa perlu press? Buatlah sebagus tapi yang cost effective lah. Listening parties. Tapi tu aku rasa macam ni. Then kita realise yang kau nak buat this Kelantan pun, kau nak introduce 5 band, 5 kumpulan muzik tradisional Kelantan jadi dalam bentuk vinyl. Pada masa tu kita bayangkan juga, like of course aku rasa Molam Bangkok, but kita rasa kita langkau step. Molam ada band, dia main dekat club dulu, main dekat bar dulu, main dekat Zudrangma, ada setiap hujung minggu ada DJ punya session ke apa, dia main ke apa. So ada culture, ada environment dulu, I think ada ecosystem dulu. So ada dulu benda tu kan. Kita ni macam out of nowhere, I mean terus nak kita menjual lah, but aku masa tu jangan palingkan kita orang. Tapi aku rasa aku dan seorang dua macam Uzi cakap tadi tu, listening party, buat listening session party. Itu aku rasa satu benda yang mungkin kurang dia explore lah. Tapi aku rasa memang Fono banyak buat benda-benda macam tu jugalah. Kita try, tapi kita tak buat macam eksklusif, Eastern music ke apa. So macam for example, macam kita ada night yang kita buat disco.
Tapi kita orang selit lah. Ada je. Kita orang selit lah Arabic disco, Turkish or like Hindi. It's just we label it under disco lah. Sebab kalau tanya the majority, disco, dia orang cuma tahu ABBA, Bee Gees, like again super wide examples. Yeah. Tapi niat kita orang pun subliminally kita orang nak push the more conscious part of music lah. Kita orang selalu cakap okay, macam disco come from sebenarnya apa, not protest music, come from what's the word, marginalized community. The black gays in US at that time. Betul. So, muzik yang bagus adalah muzik protes sebenarnya. True. Tapi aku rasa benda macam tu yang mungkin boleh jadi satu channel yang lebih mudah dan tidak terlalu on your face dan tanpa menyuruh orang untuk membeli dulu. Tapi sebab macam apa yang kita duk cakap ni lah sebenarnya kan, ujung-ujungnya disebabkan pendengaran kita tu kurang didedahkan, yang kita terlalu biasa dengan satu struktur muzik sahaja, satu skala sahaja, sampai kita susah nak appreciate benda yang agak berbeza lah kan. Sebab kita kurang dengar je sebenarnya kan. Kurang dengar satu, and then satu orang macam intimidate sikit, macam perlu serius je. Perlu serius. Okay, kita take example lah, projek yang macam Pusaka pernah buat kan, Kuda Kepang. Bila dia buat kat go down macam like, okay, then orang KL macam boleh relate sikit instead of pergi like tempat asal dia. Ataupun the even better example, bila the same trope dia orang collab dengan Zul Amran, dia modernize it. Dia dekat Publica Black House. Itu Kuda Kepang, right? I think so, So I just need to appeal. Tak adalah bukan nak cakap nak bastardize lah. Just like to present it in a more casual instead of like kita cultured. Seorang biasa macam malas pergi. Kalau macam anak muda dia ajak member dia, jom lah tengok ni, and then kawan-kawan dia ejek dia, kau ni cultured lah, Macam classical music kan, sama juga isu kan. Misalnya, even jazz, nak pergi tu kena, misalnya kalau dekat sini, kalau nak pergi Malaysia Philharmonic punya tu kan, nak kena pakai seluar proper, tak boleh pakai jeans. Kan benda tu menyusahkan orang untuk senang pergi kan. Padahal benda tu muzik je lah. Yang penting aku tak menyanyi sambil orang tu main muzik, okey lah. Kenapa nak kena ada dress code je bagai apa semua kan. True. I mean, okay, so project yang aku rasa yang aku nak buat hari ni. Sekejap, sebelum tu, misalnya kita guna balik isu apa kita sebut pasal classical music tadi. Skala yang beza, tapi boleh je orang appreciate dan boleh je orang recognize sebagai satu benda yang diorang boleh dengar hari-hari. Tak perlu diorang kena kategorikan sebagai world music. I mean, now aku rasa lepas 50 minit kita bercakap, aku rasa world music, aku rasa bukan, I mean, isu terminologi dia. Aku rasa macam mana kita nak letak dalam bilik mana sebenarnya. Dan sebenarnya terminologi tu juga yang buatkan orang of course, block orang tu cuba dengar lah sebenarnya kan. Ataupun nak experience dengan lebih pure. I think personally juga, personal punya experience. But last point, aku rasa aku nak try bincang sikit tentang antara isu yang akan timbul juga, macam let's say dengan projek-projek macam ni. Let's say sebab kita dah katakan okay, adanya ketidakseimbangan dekat pelbagai belahan dunia, and then kita ada like nak bawa satu band keluar atau angkat, so you need an agent, something like ada agency untuk like kau push, ada orang lain atau sometimes outsiders most of the time untuk push outsiders kan. So akhirnya kau ada, ini biasalah, artis ada manager apa semua, but ada orang, but dalam world music I think ada banyak yang macam explorer yang akan pergi explore, keluarkan benda ni. But but niat macam aku cakap tadi adalah niat murni. Sometimes dia nak bantu group ni, group, this culture group, this band daripada Padang Pasir ni, Padang Pasir tu. So untuk kau just jangan akhirnya lama-lama lah, kau dah main kat sini lama kan, so now it's your time untuk keluar. So dia ada
like macam satu relation kebergantungan, you know, antara not so much ethical issue but kebergantungan antara pemuzik dengan orang yang ada source tu tadi, networking, language, ada skill untuk kau bawa benda tu. So dia akhirnya berada dalam satu circle yang saling memanfaatkan antara satu sama lain, macam tu. But you have to maintain that environment, that circle tu tadi. So any intervention akan ganggu kau punya itulah flow tu tadi. So akhirnya dia ada kita terikat dengan sometimes dengan agent misalnya. Agent or label lah. I think kalau tanya most artist zaman sekarang kan, kau main apa? Most of them tak selesa nak jawab. Apa sebab nanti kau macam like define them by one style. Lepas tu susah nak dapat show tempat lain ke apa kan. Macam again world music tak khas lah misalnya. Dia orang macam tak suka pun. Tapi selalunya artis being artis dia macam tu, macam tanya band post rock, kau tak suka label post rock. For example, tapi dah di label post rock. For marketing purposes lah kan. Tapi it's just that world is just more vague lah sebenarnya. And after this 1 hour kita borak, aku just nak letak lah disclaimer. Personally aku rasa label tu is problematic lah. Tapi aku faham konteks dia masa diorang start in the West, in the 80s, they need something lah untuk jual. Tapi sekarang dah 2024, tak semestinya kita perlu ikut lagi lah. Tak semestinya perlu ikut. And then rasanya orang yang industri, and then also listeners lah, diorang boleh buat their own decision lah. Setuju. Dan balik pada isu kebergantungan tu pula, kita dalam satu ekosistem yang nak tak nak, kita tidak boleh mengharapkan seniman tu buat segala benda lah kan. So perlu ada satu kumpulan ataupun individu yang boleh menjadi satu supporting entity untuk membantu atau bawa dia keluar apa semua. Cumanya dia menjadi masalah apabila tidak ramai orang yang buat macam tu. Menyebabkan ada isu-isu gatekeeping, ada isu-isu concentration of resources dan network apa semua. Dan cara nak pecahkan tu adalah orang lain kena buat je. Itu je. But also yelah, when we cakap pasal world music ni kan selalunya global south lah kan. Dia orang nak keluar pun susah nak dapat visa sebenarnya. Untuk performing. Untuk performing kat tempat lain. So it's never ending another issue lah to talk about lah. Dia berkait dengan isu geopolitik juga lah. Geopolitik, I mean, banyak benda yang kita boleh cakap pasal world music ni, tapi masa kita tersuntuk masa. But just sebab Bad dah sentuh pasal, sebut tanya kau pasal Fono. So aktiviti Fono, aku rasa aku akan kerap ke sana. Fono paling senang nak tahu what we're up to on Instagram lah, fono.kl. Untuk siapa yang tak tahu, kita orang adalah music space first. Kita try to push music yang jarang didengar kat KL lah, on a proper sound system. Tapi kita orang as of late, kita orang also branch out jadi boutique agency. Kita orang curate music for other people, for festivals, for businesses kan semua. So kita letak lah Fono punya touch in dia punya daily playlist semua. But on a foundation dia, kita orang nak promote different type of music lah. Any projek ke depan yang di plan apa-apa? Ada cita-cita ke depan lagi apa? Cita-cita dia banyak tapi tak nak jinx it lah kan. Depending on bila podcast ni keluar, Jun 8 kita orang ada Kiefer. Awal tu kita dia start dia hip hop producer lah, and then bila dia main live, dia people label dia as like jazz, tapi dia dismiss label tu. Dia just cakap, I play black music, black improvisation music. Itu Jun 8. Jun 8 dia artis daripada label Stone Throw. So siapa yang dengar podcast ni datang 8 Jun.
Masa Bukan kita kat Fono studio. lah, tapi ada info dia dekat Instagram kita Ya, orang lah. okay. So lokasi tempat lain. Tempat lain lebih besar lah. Oh, okay. Okay, terima kasih banyak-banyak Uzik, baik kerana sejam meluangkan masa berpuas. Alright, kita jumpa lagi next time. Thank you. Thank you.